Elsa, yang lain yuk. Ngerasukin papa. Sinsa, kem kaku? Nasa kreshibit papa nanti ngerasuk ngerasuk nak kuping. Toh, dan hubung dah. Kau jenis papa AI. Dan hubung mana? Toh kau beli mah? Ada sesuatu kuping sa? Kau kau nak mah? Kau papa. Lihat tipsnya tu school, warna medap, warna prakna, warna mesyo, warna yang lain mah. Lihat tipsnya school. Kau papa. Bahaya mesyo. Oh, nggak nggak mau nitri kamu sih pang dong. Tidak, ping sa. Kau kuat mah? Kau itu apa? Thank you.
ni fila pak na gi ni hat ni ni kita ki perlak ya ha ni gane gi hat ni ta tip ka di kong ki hat tu ki perlak ba wat jumra ra sun ko ni or dia ma ha ai ka dengar tengah niat nak kacau kalian semua wat jutik ma kon kon wat jutik ni la ngam la ni